Assalamualaikum, Kudus Head. Red, tengah buat apa tu? Sekarang ni kita teruskan misi mencari Temi atas 40 cm. Alright, kalau sementara jam tengah set up pun. Okay, kita tengok cuaca pun agak panas. Dan boiling pun dah ada tu dekat tengah. So kita tengok macam mana lah nanti kita rezeki kita hari ni kan. Alright, stay tuned. Thanks, Assalamualaikum. Sini eh. Ya, dia pun nak voting tak. Ini best ni dia. Tunggu. Kalau ini mati katai, aku dah berikut nak tak cabut. Dah macam-macam tuna tau. Kena. Eh, kau kena ni eh. Kena motor. Kena motor. Alhamdulillah. Ni colour baru nampak colour tem ni. Okay. First one for today on apa? Wonder. Baru nampak Temi dia punya colour jam. Panah bodon ting ting ting. Ingat kan hari mendung macam hari tu aku tak bawa arm sock lah. Apa no problem, balik kita sapu. Halo Vera. Hmm.
Mana tahu betul Temi kan. Yang aku kena tu bukan Temi. Weh. Weh. The Churutron. Itu besar yang. Ikutlah kita ikut buat main board kita mana kita follow. Sebab sekarang dia frenzy all over the place. Cumanya menggigit ke tidak? Besar yang. Lagi lah kalau berani. Makan dia. Terus dia flip dia. Wah, tu. Kau bangun jangan bangun. Bangun. Okey. Bungu. Pelik lah dia nak trolling kan. Pelik-pelik umpan dia nak. Bukan pelik umpan, pelik teknik. Kau pancing je. Ha. Lompat lagi, lompat lagi.
Uncle Heads. So kalau tengok ni, so dah pukul 12. So misi kita cari 40 cm, susah sikit lah, gagal lah hari ni. But then adalah 4-5 ekor yang sudi menyambar. So you kena check this video out sampai habis. And again, kepada viewer yang baru, jangan lupa like, share and subscribe to our video. Yang dah subscribe lama, tamu arigato, thank you, terima kasih. And yeah, it's a wrap. Next time kita cuba lagi. Okay, magic kan, aku tak pegang tapi kamera ada satu, sebenarnya jam tu. Alright, so crossing cruiser all day, any day, every day, baby. Yeah.